Let's go. Go. Sekarang tak ada logika. Budak ini. Sis dalam hati. Semalam. Cepat. We don't talk about Bruno. Mak dia jom nyanyi tahu. We don't talk about Bruno. Kita nak pi kubur dulu. Kubur Tok dan Tok Wan nak ziarah. So after kubur kita nak pergi makan dekat Mi Kasim. Lepas tu kita akan keluar dengan our cousin. Yesterday memang tak sempat nak record semua. Kasim, ada nak gelang ke go? Okay, ini kampung apa? Kampung Fajar. Tanah Chelsea. Kita di kampung Chelsea. Glory, glory. Bukan. Aku tak tahu. Aku tak minat. Kampung Chelsea. Oh, Chelsea. Tapi bila cakap kampung Chelsea. Abang mana abang? Allah Akbar. Okay. Tunjuk. Okay. Mana muka semua. Mulut, hidung. Kalau boleh nampak langit tu nampak lah. Hi guys. Jalan Victoria. Dia buat macam tu. Hi guys. Nombor 38 Jalan Victoria, Kampung Chelsea. Kau. Tak tahu ke mana nak pergi. Kau boleh pergi. Ini ada ke tu main dalam ni dah? Ada. Hah? Ada lagi? Tapi yang ni dah dahil tu. So now we are going to Mi Kasim. Hari ni kita sedandan lagi. Ya. Biru, putih, biru. Angah sedandan dengan Ira, grey. Let's go. Nak ambil video pak. Ah, dah sah. Bismillahirrahmanirrahim. Lima puluh. Ini kuah merah oi. Okay.
Ini yang paling famous. Mihun. Apa? Kebun baru. Nampak? Kampung kebun baru. Ayah, sana sikit. And this is my kampung. Tak ada orang kat rumah ni? Ada kot. Ni rumah Manjang. Rumah Mak Teh. Mak Su semua untuk. Foto ada. Dah. Ada baby pula dah. Kam, jom. Yang Mima lah. Yang Mima lah. Woi, Mima. Dah mau. Jadi baby. Bye-bye. Pakai baju. Mima. Ada tu opa panggil. Opa panggil. Bye. Anda hai saya. Ada say hi kat sini saya. Ada. Say hi kat sini. Bye. Nasi goreng sardin pure Penang di Penang. Bah. Ha. Kalau nak pandai-pandai dah cik rumah ni. Baby, baru bangun ke? Ajak aunty jom mandi. Kau ni lain macam. Hai. Ini mak si saya. Mak Uda, Mak Anjang. Hai. Ni tak tahu siapa. Anjang. Sayang. Apa dia? Lama je dalam kencing. Dia dah kencing kot? Tak. Kenapa? Seksi sangat model ni. Okay. Nak ambil dengan ni. Hai je. Tu opah aja. Tu tuan. It's our last day. Ujung kampung kita orang ada apa enggak? Laut. Ha? Laut. Laut. Laut yang tak boleh mandi. Tujuh pokok. Pokok. So nak bawa Hader pergi laut. Rasa pokok tu cerah. Kan dah tepang kan? Ada orang lagi ke kat rumah ni? Dia buat apa? Tidur je. Ikut Aish dia naik motor. Kita naik kereta lah sebab jauh sikit. Oh. Itu kambing lah. Ini kambing biri-biri ke? Tu. Pergi kat pokok jam. Itu kambing biri-biri ke? Sekarang menang lah dia. Buruk ya. Yang ini Malaysia punya versi yang tak mandi lagi. Seperti yang pegang kamera ni. Nak PKP. Kita faham. Ada? Why? Bad. Careful sayang. Yeah, I know you're excited. Pegang dia. Excited budak ni. Aku yang risau. Bakar sikit. Dia nak pergi dekat. Macam mana bunyi kambing sayang?
Eh, relax. Dia boleh kejar eh kambing tu. Yo. Dia kejar eh. Sangat tak takut ya budak ni. Ha, cepat Ida. Berani sungguh. Ida, go. Go. Jangan go pula ni. Sekejap. Sekejap. Lepas tengok muka dia. Ida. Aku yang takut. Okay. Ah, kejar, kejar. Go. Oh. Ah, kejar. Dah, bye bye. Dah. Bye bye. Lagi nampak dia. Oh, dia dah, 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 sudah, sudah. Jauh sangat tu baby. Bye. Orang ni boleh pula terbabas. Ya Allah, jatuh motor pula. Malukan lah Aish ni. Kesian dua. Mana? Ni, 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 ni. Dia jom. Mana? Ni. Oh, hi monkey. Mana boleh? Ha, eh, Angah, Angah, Angah. Janganlah pegang dekat gila buruk. Kau ni lah. Apa lama dia? Fire. Fire basau. Saya nak orang panas. Jatuh atas pokok. Siap, ambil gambar. Eh, dia pis. Pis itu. Alay. Careful sayang. Peace. Baby, baby. Panaslah mama. Peace. La ilaha illallah. Mama Heda. Cuba kau ambil dari sini. Tadi mat, direct matahari lah. Heda, Heda, jauh sangat tu Heda. Biar. Tapi korang depan sikitlah. Oi. Bahu, bahu, bahu gerak sikit. Amboi. Kalau dah mata bertendang mata. Ding ding ding. Sampai so, kau balik ni. Ada dua buat tu ah. Kita babai. Ini dia babai. Tangan ni dia. Ini babai sah. Nanti kasih nak bawa balik. Ni orang balik. Balik dah. Inilah rumah tok kami. Bye-bye. Bye. Ada siapa bye sayang? Bye. Assalamualaikum. Salam. Bye. Dia nampak angin ke sayang? Mata tegak-tegak. Dah, dah, dah. Masuk jom. Susu jom. Okay, terima kasih.